So macam mana nak tahu batuk ni adalah batuk biasa atau batuk yang tak biasalah, luar biasa. Okay, so batuk ni dia mesti ada sebab kenapa. Dia alergi pada dust ke, dia asma ke, dia ada sensitive nose menyebabkan dia batuk ke, ataupun ada jangkitan virus. Kadang-kadang jangkitan virus yang kecil ni akan menyebabkan batuk yang mungkin sekejap saja, 5 hingga 7 hari dah baik. You tak perlukan antibiotik apa-apa, just makan ubat batuk over the counter dan dah baik. Tapi macam mana nak tahu sama ada batuk tu dah melarat jadi complication kepada pneumonia? Bila kanak-kanak ni batuk dah beberapa hari and start demam, and then malam susah nafas ataupun tak perlu tunggu malam lah. Even you nampak nafas laju dan nafas berombak, dada dia berombak, nampak dia tak selesa untuk bernafas, nafas bunyi, dan itu dah kena cari doktor lah untuk tengok kenapa. Mungkin kita panggil bronchiolitis ataupun dah jadi kepada pneumonia. Bila batuk tu dah nampak lain sikit daripada biasa, especially dada tu dah nampak lekuk-lekuk, kena cari doktor. Biasanya ibu-ibu ni dia dah ada sixth sense tau. Kalau saya jadi doktor, kadang-kadang ibu tu komplain, oh saya rasa anak saya nafas laju. Kadang-kadang benda tu intermittent je. Intermittent tu maksudnya bila dia anxious, dia lepas menyusu mungkin, dia ada masalah penghadaman, GERD pun dia akan nafas laju tapi sekejap saja. And then after a while benda tu dah settle, dia boleh tidur lena. Tapi bila keadaan tu berterusan, maksudnya you nampak dia tak selesa bernafas, dia ada lekuk-lekuk tu dan sampai tidur pun tak lena. So yang tu memang a big problem dah yang you kena seek treatment. So kalau saya sebagai doktor tu, saya akan percaya dan kita akan pantau dan observe dulu, tengok keadaan dia macam mana. And kalau kita dah make sure, oh okay, ini bukan pneumonia, ini bukan bronchiolitis, ini mungkin masa yang ibu dia nampak dia tak selesa ataupun nafas laju dan berlekuk tu, mungkin dia baru lepas menyusu ke, tengah sakit perut ke, nak membuang ke, mungkin. Pneumonia biasanya disebabkan jangkitan. Macam mana pula tentang jerebu? Sekarang ni hangat topik jerebu, habuk, alahan, asap rokok, asap pembakaran. Okey, keadaan ni kanak-kanak akan jadi batuk bila dia sendiri ada underlying problem, iaitu contoh macam asma ataupun hyperactive airway. Hyperactive airway ni kita panggil bila paru-paru dia adalah lebih sensitif kepada bahan-bahan kimia ni. Even asap rokok, because dia selalu terdedah pada asap rokok, so dia punya paru-paru akan jadi lebih sensitif. Rokok ke, vape ke, pembakaran di luar ke. So bila dapat trigger sikit, dia akan lebih start batuk. And then kita kena cari sebab lah betul-betul kenapa dia trigger ni disebabkan memang asap rokok ke, ataupun dust ke, ataupun infection. Pneumonia biasanya adalah disebabkan jangkitan, sama ada jangkitan virus ataupun bakteria. So rawatannya mungkin simptomatik. Simptomatik ni adalah kita rawat symptoms. So kalau nafas laju, perlukan oksigen, kita bagi oksigen support. Kalau banyak kahak dan perlukan kita bantu untuk buang kahak, mungkin kita buat suction. Okey, kalau kahak terlalu pekat dan banyak dan paru-paru dia sempit, kita akan bagi nebulizer untuk buka paru-paru dia dan cairkan kahak. Kalau jangkitan bakteria, kita perlu bagi antibiotik. Tak semua pneumonia perlukan antibiotik. Kadang-kadang hanya perlukan rawatan simptomatik saja. Kalau batuk yang disebabkan alahan ataupun asma, dia mungkin tak memerlukan antibiotik masa itu, tapi ubat-ubat lain dan juga inhaler. Ubat batuk, kalau kita cakap pasal batuk, kadang-kadang ibu-ibu ni dia lebih senang beli ubat batuk di over the counter saja, pergi farmasi minta ubat batuk, tapi dia tak mengatakan umur anak tu. So agak bahaya juga sebab mengikut guideline daripada KKM, tak boleh beri ubat batuk pada kanak-kanak bawah umur 2 tahun. Tapi kita sebagai doktor pakar, kita akan tengok keadaan kanak-kanak itu sendiri. Kenapa ada certain ubat yang kita perlu bagi untuk rawat batuk tu. Mungkin batuk tu disebabkan alergi, mungkin batuk tu disebabkan asma. So ada ubat yang tersendiri untuk merawat batuk tu. Bukan hanya ubat batuk.